di bawah bidang sirah, yaitu Mu'adz bin Jabal. Mu'adz bin Jabal adalah merupakan sahabat Nabi. Nama kuniahnya iaitu Abu Abdurrahman, berasal daripada Yasrib. Ibunya bernama Hind bin Sahlu, berketurunan Bani Salamah daripada golongan Ansar. Mu'adz meninggal dunia ketika pemerintahan Khalifah Umar Al-Khattab pada usianya mencecah 33 tahun. Mu'adz memeluk Islam sebelum peristiwa hijrah. Beliau seorang tokoh dalam kalangan Ansar yang turut serta dalam bai'ah ketika perjanjian Aqabah. Mu'adz juga merupakan seorang pemuda yang bijaksana dan terkenal dengan cendekiawan yang berwawasan yang luas. Istimewanya Mu'adz, beliau antara sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang paling pakar dalam bidang fiqh dan hal ehwal hukum Islam. Darjah kehebatan Mu'adz ini sehingga Rasulullah sallallahu memberi pujian kepada beliau dengan bersabda, umatku yang paling banyak mengetahui perkara halal dan haram ialah Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu. Beliau juga dilantik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai pakar rujuk Al-Quran dan fiqh di Mekah dan di Yaman. Dan beliau merupakan salah seorang sahabat yang mengumpulkan Al-Quran pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malah beliau juga menjadi sumber rujukan Khalifah Abu Bakar As-Siddiq dan juga Umar Al-Khattab dalam urusan hukum hakam agama. Umar sering meminta pendapat dan buah fikiran Mu'adz. Meskipun Mu'adz seorang yang pendiam dan tidak banyak bercakap kecuali atas permintaan ramai, namun jika mereka berbeza pendapat, beliau akan menjadi rujukan untuk memberikan sesuatu keputusan. Begitulah kehebatan Mu'adz dalam bidang infiqah. Oleh itu, marilah kita sama-sama mengambil iktibar di atas keilmuan Mu'adz bin Jabal. Pertama, kita hendaklah menuntut ilmu dengan bersungguh-sungguh agar menjadi orang yang paling alim dalam bidang yang kita pelajari. Maksudnya yang paling pakar dalam bidang yang kita ceburi. Yang keduanya, kita hendaklah mengamalkan ilmu yang telah kita pelajari tadi agar menjadi umat yang cemerlang. Seterusnya, kita hendaklah menyebarkan ilmu yang dipelajari agar dapat dimanfaatkan oleh orang lain. Iktibar yang boleh kita ambil pada Mu'adz bin Jabal. Mari kita sama-sama menyanyikan sebuah lagu UNIC iaitu Menuju Wawasan. Kuat usaha jujur.
menekan link activity yang terdapat di dalam description. Jangan lupa like dan subscribe Noya Backpacker Channel.